Sejahtera waris dan murid. Saya Puan Goh, Pengetua SMK St. Michael. Pentaksiran pertengahan tahun akan diadakan untuk semua tingkatan mulai 25 Julai hingga 5 Ogos. Pengetua mengambil peluang ini untuk memperingatkan waris dan murid tentang empat perkara. Pertama, murid wajib menduduki PPT, pentaksiran pertengahan tahun. Sekiranya murid tidak hadir tanpa sebab munasabah, murid akan dapat kosong markah. Dan seterusnya, kena salin soalan dengan skema 3 kali dan hantar kepada saya pengetua. Kedua, murid perlu mematuhi masa mengikut jadual PPT. Rujuklah jadual dan jangan lewat. Ketiga, murid perlu ada integriti diri, maksudnya jujur, ikhlas, tidak meniru semasa PPT diadakan. Waris juga dinasihati ada mengamalkan integriti keluarga, tidak membantu anak menjawab soalan semasa PPT. Keempat, murid perlu mengulang kaji tajuk-tajuk yang diberikan oleh cikgu. Kita ada 1 minggu cuti Hari Raya Korban. Buatlah ulang kaji semasa cuti ini untuk menghadapi PPT. Belajarlah bersungguh-sungguh untuk menghadapi peperiksaan ini. Pengetua nak ucap selamat maju jaya. Sekian, terima kasih. 各位家长, 以亲爱的学生们, 考试要到了，大家要注意以下的事情哦。 第一，家长要提醒学生参加考试。 如果没有参加考试, 学生将会获得0分。 第二，家长要确保学生把答案交给老师。 第三，大家要诚实哦。 学生必须自己回答题目。第四，如果有问题，可以联络老师。最后，我希望大家必须读书哦，利用这个将来的假期，好好的温习你们的功课。谢谢大家。校长、各位老师、各位家长及同学们，大家好。 我是社米家教协会主席陈华兴先生，学校将进行在2021年上半年的评估，希望家长确保学生参与线上考试，也希望同学们在考试前做好温习与准备。谢谢家长的合作与配合。疫情期间，请大家留在家里，祝学生们考试顺利。 谢谢大家。